Okay, Aaron. So, soalan pertama. Cuba berikan 3 habit pelik Aaron Aziz yang orang lain semua tak tahu. Saya suka suapkan ataupun bila saya bagi makanan kat kucing, saya pakai sudu. Saya makasih makan kucing tu dengan sudu. Sudu nak pula kucing tu? Dia pelik sikit. Saya suka collect pen. Saya ada habit kalau ke mana-mana hotel or station, mesti saya kena bawa balik pen. Yang ketiga tu, saya tak tahu macam mana nak ubah suai bila dalam satu keadaan, bila ramai sangat orang, saya jadi jam. Jadi orang ingat saya sombong, bila saya jam, tak tahu nak buat. Tak tahu nak adjust macam mana. Tea, coffee? Coffee. Sushi, apa Malik? Malik. Siapa siram pokok bunga, you or wife? Nobody. Workout kat rumah atau gym? Toilet. Shopping baju, pilihan sendiri atau isteri? Isteri. Pandai lipat kain? Sangat-sangat. Pandai masak? Masak apa? Air. Tu je? Kata suamiku Encik Perfect. Then... Perfect ikut dia lah. Okey. Jawapannya bagus. Thank you semua yang dah tengok ataupun support Aaron selama ni. Dan juga untuk yang belum tengok, tengoklah suamiku Encik Perfect. Lama kita tak ada cerita romantik kat panggung ataupun di layar perak kita ni. So, dah nak habis dah. So, dalam seminggu dah nak habis. So, don't. Rugi siapa celebrity. Dalam satu setengah jam tu kat panggung tu, siapa tahu hubungan anda dengan isteri dan suami akan lebih baik, you never know.